Jadi kita teruskan di sini ya, Imam Bukhari rahimahullah mengatakan bab al-ilmu qabla al-qawli wal amal, ataupun kita katakan bab ataupun masalah topik al-ilmu, ilmu ataupun ilmu qabla al-qawli wal amal, sebelum kita bertutur perkataan ataupun sebelum kita beramal. Ya, ini sangat penting ataupun ini adalah seharusnya kita menjadikannya sebagai satu manhaj kita ataupun satu pegangan kita di dalam kehidupan kita keseharian. Sebelum kita melakukan sesuatu perkara, sebelum kita menuturkan satu perbicaraan, pastikan ia didasarkan ataupun diasaskan oleh ilmu yang benar. Ya. Nah, kita katakan ini adalah satu perkataan yang penting ataupun yang penting. Kerana kita katakan tanpa ilmu itu, maka apa yang dibicarakan itu boleh jadi salah. Dan jika ia salah, maka kita katakan bila orang itu sampai kepada yang lain, maka dosa kita akan menanggung dosa ini. Kita akan menanggung dosa ini kerana kita telah sampaikan perkara yang tidak benar. Kemudian Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab mendatangkan satu dalil. Wa dalilu qawluhu ta'ala a'udzu billahi minasyaitonir rajim fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbik. Maka ketahuilah ataupun maka berilmulah kalian bahawa tiada Tuhan melainkan Allah, tiada sembahan yang benar kecuali Allah Subhanahu wa taala. Wastaghfir li dhanbika, maka mintalah keampunan ini daripada Allah Subhanahu wa taala berkaitan dengan dosa-dosa kalian. Maka di sini pendalilannya adalah perkataan Allah Subhanahu wa taala fa'lam. Maka Allah Subhanahu wa taala suruh kita untuk berilmu, mengetahui. Maka ketahuilah atau maka berilmulah kalian bahawa tiada Tuhan melainkan Allah. Maka di sini Allah Subhanahu wa taala memerintahkan manusia untuk berilmu, untuk mengetahui. Maka ini adalah dalil bahawa pentingnya ilmu sebelum kita melakukan apa jua amalan, sebelum kita melakukan apa jua perucapan, pembicaraan dan sebagainya. Dan Syekh Muhammad bin Salih Al-Utsaimin rahimahullah juga mengatakan bahawa perkataan Imam Bukhari rahimahullah juga ini adalah satu dalil, ini adalah satu perkara yang penting ataupun kita katakan terdapat padanya dalil akal ataupun terdapat padanya dalil akal. Jadi kita katakan dalil Al-Qurannya adalah fa'lam annahu la ilaha illallah, maka ketahuilah, maka berilmulah bahawa tiada Tuhan yang berhak disembah kecuali Allah. Maka Syekh Utsaimin juga mengatakan bahawa ini adalah asar ataupun perkataan yang kita katakan terdapat dalilnya dari segi akal ataupun terdapat dalilnya dari segi akal. Kerana kita katakan amalan itu tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala kecuali apa? Kecuali ianya bertepatan dengan sunnah ataupun kecuali ianya sahih. Maka untuk kita mengetahui ianya sahih ataupun bertepatan dengan sunnah, maka perlu kepada apa? Maka perlu kepada ilmu pengetahuan. Ya, maka perlu kepada ilmu pengetahuan. Maka dalil pentingnya ilmu pengetahuan ataupun wajib untuk kita mengetahui sebelum kita bertutur, sebelum kita beramal, ada dua. Ada yang daripada kita katakan daripada nusus,
nusus syarak. Sebagai contoh firman Allah Subhanahu wa taala yang tadi kita katakan, fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika, maka ketahuilah, maka berilmulah bahawa tiada Tuhan yang berhak disembah kecuali Allah Subhanahu wa taala. Ini daripada nusus. Adapun daripada pendalilan akal adalah kerana amalan itu tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala kecuali jika ianya sahih, jika ianya bertepatan dengan sunnah, dengan apa yang diinginkan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang diinginkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka untuk kita tahu bahawa ianya bertepatan dengan syariat Islam, ia bertepatan dengan apa yang Allah inginkan, apa yang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam inginkan, maka perlu kepada kita ilmu. Perlu kepada kita perlu untuk kita menuntut ilmu. Ya, perlu kepada kita menuntut ilmu. Dan selepas kita menuntut ilmu, barulah kita boleh beramal dengannya dan kita menyampaikannya. Kita menyampaikannya. Dan dalil penyampaian ada banyak. Sebagai contoh adalah yang biasa kita dengar, sabda Nabi SAW, balighu anni walau ayat, sampaikan ataupun balighu anni, sampaikanlah tentangku, berkaitan dariku, walaupun satu ayat. Walaupun satu ayat. Tetapi dalil ini haruslah difahami dengan apa? Dengan bahawa apa yang disampaikan itu telah kita pastikan dengan sumber-sumber yang benar, yang sahih. Nah, ya, maka firman Allah, fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbik, iaitu maka ketahuilah, maka berilmulah bahawa tiada Tuhan, tidak ada sembahan yang berhak disembah kecuali Allah Subhanahu wa taala, dan mintalah ampun atas dosa. Ya, maka selepas itu Syekh Muhammad mengatakan bahawa fabada'a bil ilm, maka mulalah, maka ia dimulakan, didahulukan dengan ilmu sebelum qaul wal amal, sebelum perkataan dan juga sebelum amalan. Ya. Kemudian Syekh rahimahullah mengatakan bahawa i'lam, maka ketahuilah rahimakallah, semoga Allah Subhanahu wa taala merahmati kalian, annahu yajibu ala kulli muslimin wa muslimatin ta'allumu thalathi hadhihi al-masail wal 'amalu bihinna, maka ketahuilah, maka berilmulah, semoga Allah Subhanahu wa taala merahmati kalian, bahawa wajib bagi setiap muslim dan muslimah mempelajari pula tiga hal berikut ini dan mengamalkannya. Ya, maka di sini sebelum ni kita telah menerangkan uslub ataupun menerangkan uslub Syekh. Maka sebagai contoh perkataan rahimakallah, semoga Allah merahmati kalian, ini menunjukkan apa? Menunjukkan belas kasihan Syekh kepada pembaca, kepada penuntut ilmu, kepada sesiapa yang inginkan kebaikan, kepada sesiapa yang inginkan hidayah Allah Subhanahu wa taala. Ini menunjukkan kasih sayang Syekh kepada manusia, kelembutan Syekh kepada manusia. Annahu yajibu ala kulli muslimin wa muslimatin, wajib kepada setiap muslim dan muslimah, lelaki ataupun wanita, ta'allum thalathi hadhihi al-masail, untuk mempelajari tiga masalah berikut. Apa masalahnya? Masalahnya dan juga wal amalu bihinna, dan juga beramal dengannya. Ya, maka kita katakan ilmu adalah satu benda yang asasnya adalah ilmu, dan buah hasilnya adalah apa? Buah hasilnya adalah amalan. Ya, ilmu harus diikuti dengan amalan. Ilmu harus diikuti dengan amalan. Ilmu tanpa amal kita katakan bagaikan pokok tanpa buahnya. Okay, bagaikan pokok tanpa buahnya. Kerana tujuan utama kita menuntut ilmu adalah untuk kita beramal dengannya. Untuk kita beramal dengannya. Sebab tu sebahagian salaf mengatakan bahawa orang-orang yang berilmu itu adalah orang-orang yang ada sifat
ketakutan kepada Allah adalah orang-orang yang beramal dengan ilmunya. Orang-orang yang beramal dengan ilmunya ataupun al-khasyah, orang-orang yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka tiga perkaranya adalah apa? Yang pertama adalah al-ula annallaha khalaqana wa razaqana wa lam yatrukna hamalan. Yang pertama adalah Allah yang menciptakan kami, yakni manusia ataupun makhluk secara umumnya. Makhluk adalah apa-apa selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah makhluk. Wa razaqana, dan dialah yang memberi kami rezeki. Rezeki datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Wa lam yatrukna hamalan, dan Allah Subhanahu wa taala tidak meninggalkan kita, tidak membiarkan kita begitu sahaja. Ya, begitu sahaja. Ya. Maka yang pertama adalah anallaha khalaqana. Adalah Allah itu adalah yang mencipta kita. Okay, dalilnya adalah ada banyak, di antaranya adalah wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dan tidaklah aku menciptakan tidaklah aku menciptakan jin-jin dan juga manusia-manusia kecuali untuk mereka beribadah kepadaku, kecuali untuk mereka mentauhidkanku dengan ibadah, dengan amalan. Di antaranya juga adalah huwallazi khalaqakum min tinin thumma qada ajala wa ajalun musamma 'indahu thumma antum tamtarun. Dan dialah, ini Allah Subhanahu wa taala, yang menciptakan kalian daripada tanah. Dan di antara ayat yang menunjukkan bahawa Allah adalah pencipta adalah walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum, dan kami telah menciptakan kalian dan juga menggambarkan kalian ataupun membentukkan kalian. Yang di antaranya juga adalah wa min ayatihi an khalaqakum min turab thumma idza antum basharun tantashirun. Dan di antara ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala adalah dialah yang menciptakan kalian daripada turab, daripada tanah. Ini Adam alaihissalam diciptakan daripada tanah. Thumma idza antum basharun tantashirun. Kemudian kalian manusia-manusia bersebaran, bersebaran di muka bumi Allah Subhanahu wa taala. Dan juga Allahu khaliqu kulli syai'in. Allah lah yang menciptakan, khalaqa, yang menciptakan setiap sesuatu. Dan yang lainnya. Ini adalah daripada, kita katakan daripada dalil khusus, daripada dalil syarak. Daripada dalil syarak. Adapun daripada dalil akal, kita katakan mesti pada ataupun ianya adalah satu perkara yang fitrah, yang manusia difitrahkan untuk beriman bahawa adanya pencipta. Ini dengan adanya pencipta. Sebab itu kita katakan walaupun orang yang tidak beriman itu, jika dia ditimpa satu musibah ataupun ditimpa satu kesusahan dan kepayahan, dia akan rasa ataupun kadang-kadang dia akan meminta sesuatu yang berada di atasnya, Begitu juga kita katakan di antara dalil akal yang menunjukkan bahawa adanya pencipta adalah dengan melihat kepada kita katakan dengan melihat kepada makhluk, yang mustahil untuk kita katakan wujudnya bumi ini, wujudnya kita katakan gunung ganang, wujudnya matahari, bulan dan sebagainya dengan begitu sahaja. Bayangkan saya katakan bahawa bayangkan kita katakan bahawa handphone yang kita ada ini dia dijadikan dengan begitu sahaja. Datangnya,
kita katakan materialnya daripada bumi keluar, besinya bumi, daripada bumi keluar, kemudian datang di satu kawasan, kemudian dicipta handphone. Adakah ianya adalah satu perkara yang masuk akal? Tidak. Kita katakan ia adalah satu perkara yang mustahil. Orang akan mengingkarinya. Dan begitu juga dengan bumi-bumi, begitu juga dengan gunung Ghana. Bila kita lihat gunung Ghana dengan handphone, mana satu yang lebih besar penciptaannya? Gunung. Matahari, bila kita lihat matahari, ataupun bila kita lihat matahari dan langit dan sebagainya diciptakan dengan begitu. Langit diciptakan tanpa adanya, kita katakan tanpa adanya amat, tanpa adanya, kita katakan tanpa ada yang memegangnya, ataupun tiang yang memegang langit tersebut. Ini menunjukkan bahawa apa? Menunjukkan bahawa mustahil perkara tersebut, makhluk tersebut diciptakan begitu sahaja. Dan begitu juga bila kita katakan ada kapal yang dengan tiba-tiba datang ke pinggir lautan dan terdapat padanya beg-beg, tetapi tidak pula ataupun tidak ada padanya orang yang memandu. Kita katakan ini adalah perkara yang mustahil. Kita katakan ini adalah, bila kita katakan kapal tersebut datang dengan sendirinya kepada manusia, manusia akan mengatakan bahawa ini adalah orang yang apa? Orang yang tidak berakal ataupun orang gila dan sebagainya. Maka bila kita lihat kapal yang datang dengan ada yang mustahil datang dengan sendirinya, dan bila kita kiaskan dengan penciptaan yang lebih besar, ya, sebagai contoh kita katakan gunung-gunung dan sebagainya, dan kita katakan ia diciptakan dengan begitu sahaja, ini adalah satu perkara yang mustahil. Kemudian Syekh juga mengatakan warazaqana, dan dialah yang memberi kami rezeki, dan dialah yang memberi kami rezeki. Selepas Allah menciptakan kita, dialah yang memberikan rezeki. Di antara dalil-dalil syarak ataupun dalil-dalil daripada Al-Quran adalah firman Allah Subhanahu wa taala, innallaha huwar razzaq dzul quwwatil matin. Sesungguhnya Allah adalah Ar-Razzaq, pemberi rezeki, ya, dzul quwwatil matin, yang mempunyai kekuatan yang hebat, yang mempunyai kekuatan yang hebat. Ya, begitu juga dengan firman Allah yang lainnya yang menunjukkan bahawa Allah adalah Ar-Razzaq, memberi rezeki. Sebagai contoh firman Allah Subhanahu wa taala, qul man yarzuqukum minas samai wal ard amman yamliku as-sam'a wal absara wa man yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayy wa man yudabbirul amra fasayaquluna Allah. Dan katakanlah, siapa yang memberi kalian rezeki daripada langit dan bumi? Amman yamliku as-sam'a wal absar, yang memiliki pendengaran dan penglihatan dan sebagainya. Maka di sini mereka katakan fasayaquluna Allah, dan mereka kata bahawa yang memberinya adalah Allah Subhanahu wa taala. Ini dalil-dalil daripada Quran yang menunjukkan bahawa Allah adalah yang memberi rezeki. Dan juga daripada sunnah adalah hadis Nabi SAW yang masyhur, yang sering kali kita dengar, bahawa sebelum kita diciptakan maka tertulis apa? Tertulis 4 perkara. Maka tertulisnya rezeki kita, ajal, hidup mati kita, dan wa amalihi, dan juga amal kebaikan kita. Adakah kita melakukan amal kebaikan ataupun amal yang kemaksiatan dan sebagainya. Dan juga wa syaqiyyun am sa'id, dan adakah orang tersebut tergolong daripada orang-orang yang sedih, celaka, ataupun orang-orang yang bergembira. Maka 4 perkara ini telah ditulis sebelum penciptaan manusia lagi, ketika berada di rahim ibu. Ketika berada di rahim ibu.
Maka di sini Syekh juga mengatakan ada pun dalil akal. Tadi kita katakan kita telah sampaikan dalil daripada Quran dan juga daripada sunnah Nabi SAW. Kemudian Syekh Utsaimin rahimahullah tambahkan pendalilan dari segi akal. Kenapa Allah Subhanahu Wa Taala adalah yang memberi rezeki? Maka Syekh di sini mengatakan di sini Syekh mengatakan bahawa manusia diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan manusia ataupun makhluk tidak boleh hidup kecuali dengan apa? Kecuali dengan makan dan minum. Maka jika manusia tidak boleh hidup kecuali dengan makan dan minum dan penciptanya adalah Allah, maka pasti Allah akan memberikan satu perkara, satu benda yang mana dia boleh hidup dengan, iaitu makan dan minum. Maka ini menunjukkan bahawa Allah adalah pencipta. Allah adalah pencipta. Dan dalil akal ini boleh kita jumpa di dalam Al-Quran. Okay, sebagai contoh, firman Allah Subhanahu Wa Taala, "Afara'aytum ma tahruthun, a antum tazra'unahu am nahnu az-zari'un, law nasha'u laja'alnahu hutaman fadhaltum tafakkarun." Ya, adakah kalian yang menanam makanan-makanan tersebut ataupun Allah yang menanamnya. Kemudian yang lain, afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun, adakah kalian melihat air-air yang kalian minum? Antum anzaltumuhu minal muzni am nahnul munzilun, adakah kalian yang menurunkan air tersebut daripada langit ataupun kami yang menurunkan? Law nasha'u ja'alnahu ujajan falawla tashkurun. Kemudian Syekh mengatakan di sini, walam yatrukna hamalan, dan dia, yakni Allah Subhanahu Wa Taala, tidak akan meninggalkan kita, tidak akan meninggalkan kita, yakni manusia, begitu sahaja ataupun terlantar. Ya, bal arsala ilaina rasulan, malah dia, Allah Subhanahu Wa Taala, menghantarkan kepada kita seorang rasul. Faman ata'ahu dakhalal jannah, barang siapa yang mentaatinya maka dia akan masuk ke syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Wa man 'asahu dakhalan nar, dan barang siapa yang bermaksiat kepadanya maka akan dimasukkan ke dalam neraka. Ya, maka di sini kita katakan selepas Allah menciptakan manusia, Allah memberikan rezeki, malah Allah tidak membiarkan kita begitu sahaja, malah Allah turunkan kepada kita seorang rasul. Ya, kerana kebaikan dan keburukan tidak boleh kita ketahui tanpa adanya ataupun tanpa rasul. Jadi kita perlukan rasul untuk kita ketahui kebaikan dan juga keburukan. Walaupun sebahagian kebaikan dan sebahagian keburukan boleh kita ketahui melalui akal, tetapi tidak semua kebaikan dan keburukan boleh kita ketahui melalui akal. Ya, maka turunnya rasul, maka sampailah syariat Islam, syariat Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita. Ya, maka selepas Allah turunkan rasul, dan selepas rasul ataupun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampaikan kepada kita syariat Allah, syariat Islam, maka perlu kepada kita mentaatinya, kita mentaati Allah dan mentaati rasul. Kita katakan sami'na wa ata'na, kami dengar dan juga kami mentaati. Ya ghufranaka, kami dengar dan kami mentaati. Ini adalah kita katakan ciri-ciri orang yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang ciri-ciri orang yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala adalah jika Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan sesuatu perkara, maka dia akan cuba sedaya upaya untuk melakukannya. Dan jika Allah Subhanahu Wa Taala melarang sesuatu perkara, maka dia akan cuba
sedaya upaya untuk meninggalkannya. Ya, begitu juga dengan Rasul. Jika Rasulullah SAW memerintahkan sesuatu perkara, maka kita amalkannya sedaya upaya. Dan jika Rasul SAW melarang kita daripada sesuatu perkara, maka kita menjauhinya. Ya, ini adalah ciri-ciri orang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan seperti mana difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala, "Wa ma kana lil mu'minin wa la mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina." Dan tidaklah orang yang beriman, wa ma kana lil mu'minin, dan tidaklah orang yang beriman, sama ada lelaki ataupun wanita, jika Allah dan Rasulnya menetapkan sesuatu perkara, menetapkan di sini apa? Memerintahkan ataupun melarang dan sebagainya, tidaklah bagi mereka khiyarah. Kita katakan tidaklah bagi mereka itu pilihan, kecuali untuk mereka mentaatinya. Kemudian Allah Subhanahu wa taala datangkan dengan satu, kita katakan satu perkara untuk kita rasa, ataupun satu perkara yang untuk kita rasa takut. Allah mengatakan, "Wa may ya'sillaha", barang siapa yang bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala ataupun menyelisihi Allah Subhanahu wa taala, wa rasulahu, dan juga rasulnya, faqad dhalla dhalalan mubina, maka orang tersebut telah sesat. Daripada faqad dhalla dhalalan mubina, maka orang tersebut telah sesat dengan kesesatan yang amat jelas. Okay? Untuk kita tidak dapat kesesatan tersebut adalah dengan kita apa? Dengan kita mentaati Allah dan Rasul. Seperti yang mana difirmankan oleh Allah dalam surah Al-Ahzab. Begitu juga dengan firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa ma ataakumur rasul fakhudhuhu wa ma nahakum 'anhu fantahu." Wa ma ataakumur rasul, apa yang didatangi oleh Rasul, maka fakhudhuhu, maka ambillah perkara tersebut. Wa ma nahakum 'anhu, dan apa yang Rasul melarang, yang Rasul mencegah, fantahu, maka jauhilah ia, maka akhirkanlah ia. Maka di sini kita katakan menunjukkan pentingnya untuk kita mentaati Allah dan Rasul. Kemudian di sini Syekh juga mengatakan, "Faman ata'ahu dakhala al-jannah", barang siapa yang mentaati siapa di sini? Mentaati Rasul, maka dia akan masuk syurga. "Wa man 'asahu dakhala an-nar", barang siapa yang menyelisihinya, maka dia akan dimasukkan ke dalam neraka. Maka di sini kita katakan faman ata'ahu dakhala al-jannah, barang siapa yang mentaatinya, maka dia akan masuk syurga. Dan ketaatan yang paling kurang adalah ketaatan yang berkaitan dengan tauhid. Ini adalah ketaatan yang paling kurang untuk seseorang itu masuk syurga. Ketaatan yang paling kurang adalah dengan kita mentaati ketauhidan Allah Subhanahu wa taala. Dan jika seseorang itu mentaati Rasul berkaitan dengan salat sebagai contoh, tetapi dia tidak mentaati Rasul berkaitan dengan tauhid, maka orang tersebut tidak akan masuk syurga, kerana dia tidak mentaati Rasul berkaitan dengan tauhid, iaitu perkara yang lebih penting, tauhid. Adapun jika seseorang itu mentaati Rasul dengan tauhid tetapi tidak melakukan beberapa perkara di dalam ajaran Islam yang diperintahkan oleh Rasul, tetapi dia masih tetap mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala, maka kita katakan orang tersebut penghujungnya adalah syurga. Adapun sama ada dia akan dimasukkan ke dalam neraka ataupun tidak, kita katakan selagi mana dia mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala, selagi mana dia tidak melakukan
perkara-perkara yang dapat membatalkan ketauhidan, maka orang tersebut penghujungnya adalah di syurga Allah. Adapun masuk neraka ataupun tidak, dia berada di atas rahmat Allah Subhanahu wa taala. Jika Allah kehendaki, Allah akan mengampunkannya dan selamatkannya daripada neraka. Dan jika Allah kehendaki, Allah akan memasukkannya ke dalam neraka, kemudian keluarkannya dan masukkannya ke dalam syurga. Ya. Ini adalah, tetapi paling kurang adalah yang berkaitan dengan tauhid Allah Subhanahu wa taala. Wa man 'asahu dakhala an-nar. Barang siapa yang bermaksiat, menyelisihi Rasul, maka dia akan dimasukkan ke dalam neraka. Kita katakan di sini sama juga apa yang kita katakan berkaitan dengan ketaatan. Dan jika seseorang itu menyelisihi Rasul berkaitan dengan tauhid, maka dia akan kekal di dalam neraka. Dia akan kekal di dalam neraka selama-lamanya. Adapun jika penyelisihannya berkaitan dengan perkara-perkara yang bukan berkaitan dengan tauhid, maka kita katakan dia berada di rahmat Allah Subhanahu wa taala, ataupun dia berada di dengan masyiah Allah, kehendak Allah. Jika Allah kehendaki, Allah akan mengampunkan dosanya dan masukkannya ke dalam syurga, dan jika Allah kehendaki, Allah akan mengazabnya kemudian keluarkannya dan masukkannya ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Ya. Dan kita katakan Allah Subhanahu wa taala jika menciptakan manusia bukan begitu sahaja. Sebahagian manusia berfikiran bahawa Allah ciptakan manusia itu untuk dia hidup dalam keadaan ataupun untuk dia hidup di dunia dengan dia bermaksiat kepada Allah. Dia hidup di dunia ini dengan begitu saja, tanpa arahan-arahan, tanpa ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah satu kesilapan. Malah Allah menciptakan manusia adalah dengan objektif, dengan tujuan. Dan tujuan utama adalah untuk kita menyembah Allah Subhanahu wa taala. Dan tujuan ini telah tertera di dalam Al-Quran, di dalam firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Dan tidaklah aku, yakni Allah Subhanahu wa taala, dan tidaklah aku menciptakan jin-jin dan juga manusia-manusia kecuali dengan tujuan mereka mentauhidkanku, kecuali dengan tujuan mereka menyembahku. Ini adalah tujuan yang pertama. Ia tujuan yang asas. Ya, firman Allah Subhanahu wa taala, "Afahasibtum annama khalaqnakum 'abatha wa annakum ilayna la turja'un. Fata'ala Allahul Malikul Haqq, la ilaha illa hu." Tiadakah manusia itu berfikiran bahawa aku menciptakan kalian begitu sahaja, wa annakum ilaina la turja'un, dan kalian tidak pula akan pulang kepadaku, yakni di hari akhirat. Fata'ala Allahul Malikul Haqq, la ilaha illa hu. Firman Allah Subhanahu wa taala yang lain juga adalah, ayahsabul insanu an yutraka suda, alam yakun nutfatan min maniyyin yumna, thumma kana 'alaqatan fakhalaqa fasawwa, faja'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara wal untha, alaysa dhalika biqadirin 'ala an yuhyiyal mauta. Ini semua menunjukkan bahawa Allah bila menciptakan manusia ada tujuan. Allah ketika Allah melakukan sesuatu perkara ada tujuannya. Allah perintahkan sesuatu perkara ada tujuannya. Allah larang satu perkara ada tujuannya. Ya, cuma kadang-kadang kita katakan sebahagian perintah-perintah Allah, sebahagian larangan-larangan Allah tidak kita ketahui sebab-sebabnya, tapi ada sebabnya. Sebagai contoh, Allah
untuk menyuruh manusia untuk berpuasa, ada sebabnya. Di antara hikmahnya ataupun di antara sebabnya adalah di antara hikmahnya adalah untuk manusia, ataupun di antara hikmahnya adalah untuk manusia menahan dirinya daripada melakukan perkara-perkara yang keji, daripada melakukan perkara-perkara yang berdosa dan maksiat. Ya, ada hikmahnya dan ada sebabnya. Begitu juga dengan menutup aurat sebagai contoh. Ada sebab-sebabnya kenapa Allah perintahkannya, ya, supaya tidak berleluasanya fahisyah, tidak berleluasanya maksiat, zina dan sebagainya. Ini di antara hikmah, di antara sebab kenapa Allah perintahkan kita, ya. Dan di antara kita katakan di sini Syekh bin Utsaimin rahimahullah mengatakan bahawa di antara dalil akal kenapa manusia itu, ataupun kenapa Allah Subhanahu Wa Taala tidak membiarkan manusia begitu sahaja. Di antara hikmahnya ataupun di antara dalil akalnya adalah Allah lah yang menciptakan, dan Allah lah yang memberi rezeki, dan Allah lah yang memberi rezeki. Dan jika selepas Allah menciptakan manusia dan selepas Allah memberikan rezeki, dan selepas itu semua berlaku, jika tidak ada pengakhirannya, seakan-akan kita katakan perbuatan Allah ini adalah sia-sia. Sebagai contoh, kita katakan, kita beri contoh yang lebih mudah. Kita berikan contoh yang lebih mudah. Mungkin ada, kita katakan, seorang guru ataupun seorang ibu bila perintahkan anaknya untuk pulang pada jam sebelum malam sebagai contoh, pulang ke rumah sebelum waktu malam. Adakah seorang ibu itu perintahkan anaknya begitu saja, atau ada sebab-sebabnya? Ada sebab ataupun begitu saja? Kita katakan pasti ada sebabnya. Ataupun contoh yang lain, seorang bos memerintahkan pekerjanya, majikannya untuk menuliskan satu proposal sebagai contoh. Adakah seorang bos tersebut menyuruhnya untuk melakukan begitu sahaja tanpa ada sebab-sebabnya? Kita katakan ini adalah satu perkara yang menyelisihi logika, satu perkara yang menyelisihi akal, pasti ada sebabnya. Begitu juga dengan Allah Subhanahu Wa Taala, falillahi mathalul a'la. Begitu juga dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jika Allah perintahkan satu perkara, pasti ada sebabnya. Mustahil Allah hidupkan kita, mustahil Allah berikan kita makan, minum, udara yang kita hidup dan sebagainya begitu saja tanpa ada sebabnya. Dan sebabnya adalah apa? Untuk kita beramal untuk akhirat, dan ingat akan negeri akhirat, iaitu negeri yang akan kekal selama-lamanya, ya, syurga ataupun neraka. Ini adalah di antara dalil akal. Kita katakan dalil akal, mustahil seorang guru perintahkan muridnya untuk senyap ataupun untuk berdiri sebagai contoh begitu saja, mesti ada sebabnya. Maka begitu juga dengan Allah. Allah ciptakan kita, Allah berikan kita makan, hidup, minum. Allah berikan kepada kita udara untuk kita hidup dengannya dan sebagainya. Pasti ada tujuan untuk kita sembah Allah, untuk kita tidak sembah selain dengan Allah Subhanahu Wa Taala.
Dan bila kita ketahui bahawa dan bila kita ketahui bahawa Allah bila menciptakan kita dengan tujuan yang satu, iaitu untuk kita beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala, untuk kita beramal dengan amalan, maka sudah pasti kita harus ataupun sudah pasti kita ada cara untuk kita beribadah kepada Allah. Ada cara untuk kita beramal dengan amalan yang dengan amalan tersebut kita mendapatkan redha Allah. Maka dengan itu datangnya Rasul. Maka Allah datangkan Rasul untuk apa? Untuk ceritakan kepada kita, untuk sampaikan kepada kita bagaimana kita beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala Jalla Jalaluhu. Ya Allah datangkan Rasul untuk kita, untuk sampaikan kepada kita tata cara kita beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini di antara hikmah pengutusan Rasul, untuk ajarkan kepada kita bagaimana kita beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala, selain juga daripada untuk menjadikan saksi, menjadi saksi di akhirat kelak. Dan di antara kita katakan faedah yang kita perolehi dengan kita mentaati Allah dan Rasulnya adalah kita mendapatkan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala, seperti mana Allah firmankan di dalam Al-Quran, wa atii'u Allah war Rasul la'allakum turhamun, dan taatilah kalian kepada Allah dan taatilah kalian kepada Rasul, semoga kalian mendapatkan rahmatnya, semoga kalian dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka di antara faedah yang kita peroleh daripada ayat tersebut adalah untuk kita mendapatkan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala adalah melalui kita mentaati Allah dan Rasulnya. Dan juga firman Allah Subhanahu Wa Taala, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardh u'iddat lil muttaqin. Maka segeralah kalian ila maghfiratin min rabbikum, maka segeralah kalian meminta keampunan daripada Tuhanmu, daripada Rabb kalian, wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardh, dan syurga yang luasnya langit dan bumi itu yang dijanjikan bagi orang-orang yang muttaqin, orang-orang yang bertakwa. Bagi orang-orang yang bertakwa. Ini semua berkaitan dengan kita mentaati Allah dan juga Rasul. Dan kita katakan al-muttaqin, orang-orang yang bertakwa. At-taqwa, kita katakan takwa itu adalah, sebahagian ulama mengatakan bahawa at-taqwa taj'ala bainaka wa bain 'adzabillahi wiqayatan. Ketakwaan itu adalah dengan engkau antaj'ala, dengan engkau menjadikan, antaj'ala bainaka, di antara engkau dan juga di antara azab Allah itu satu wiqayah, satu pelindung. Ini adalah pengertian takwa. At-taqwa adalah jika seseorang itu menjadikan antara dirinya dan juga antara azab Allah itu satu pelindung. Antaj'ala bainaka wa bain 'adzabillahi wiqayatan. Ini adalah makna takwa. Maka pelindung itu adalah dengan apa? Dengan kita mentaati perintah Allah, dengan kita menjauhi larangan Allah, dengan kita mentaati perintah Rasul, dengan kita menjauhi larangan Rasul. Ini adalah makna takwa, di antara definisi takwa. Di antara dalil-dalil yang menunjukkan pentingnya ketaatan kepada Allah adalah firman Allah, wa may yuti'illaha war rasul فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَٰئِكَ رَفِيقًا.
Dan barang siapa yang mentaati Allah dan Rasul, maka faulaika ma'al ladina, maka mereka ini, maka golongan ini adalah akan bersama dengan orang-orang yang mana Allah memberi nikmat kepada mereka. Iaitu siapa? Daripada kalangan nabi-nabi, was-siddiqin, dan orang-orang yang benar-benar, wasyuhada, orang-orang yang mati syahid, was-salihin, dan orang-orang yang melakukan amalan kebaikan, amalan-amalan yang salih. Wa hasuna ulaika rafiqa. Okay, maka di sini menunjukkan bahawa tingginya kedudukan orang yang mentaati Allah dan Rasul. Orang yang mentaati Allah dan Rasul, mereka di akhirat kelak akan dikumpulkan dengan orang-orang, dengan para anbiya dan juga para nabi-nabi dan juga para siddiqin, para syuhada dan juga para salihin. Di sini ada sabda Nabi alaihi salatu wassalam, kullu ummati yadkhuluna al-jannah illa man aba. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, setiap umatku akan masuk ke dalam syurga kecuali orang-orang yang enggan masuk, kecuali orang-orang yang menolak untuk masuk. Kecuali orang-orang yang menolak untuk masuk. Maka para sahabat mengatakan, wa man ya'ba ya Rasulullah, siapakah mereka yang menolak untuk masuk syurga? Siapakah yang menolak untuk masuk syurga Allah Subhanahu wa taala? Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, man ata'ani, barang siapa yang mentaatiku, dakhala al-jannah, maka dia akan masuk syurga. Wa man 'asani, dan barang siapa yang bermaksiat kepadaku ataupun menyelisihiku, dakhala an-nar, maka dia akan dimasukkan ke dalam neraka. Rawahul Bukhari, diriwayatkan oleh Imam Bukhari rahimahullah, Abu Abdullah. Seterusnya Syekh memberikan beberapa ayat berkaitan dengan Rasul. Kalau kata musannif rahimahullah, wa dalilu qawluhu ta'ala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Dalilnya adalah dalil berkaitan dengan pengutusan Rasul. Inna arsalna ilaikum rasulan syahidan 'alaikum kama arsalna ila Fir'aun rasulah, fa'asa Fir'aun rasulah fa'akhadnahu akhdan wabila. Maka sesungguhnya kami telah mengutus kepadamu seorang rasul sebagai saksi atas kalian, sebagaimana kami telah mengutuskan seorang rasul kepada Fir'aun. Lalu Fir'aun menentangnya, maka kami siksa ia dengan siksaan yang berat. Maka ini pendalilan berkaitan dengan Rasul, berkaitan dengan Rasul ataupun berkaitan dengan ketaatan kepada Allah dan juga Rasul. Maka di sini Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan, menunjukkan misal contoh bagi orang yang menderhakai Allah dan Rasulnya, iaitu Fir'aun, alaihi la'natullah. Fir'aun yang mendakwa dirinya sebagai Tuhan. Maka Allah utuskan Musa alaihissalam untuk sampaikan kepadanya hujjah bahawa Allah adalah Tuhan yang menciptakan manusia semua, yang menciptakan alam sekalian. Tetapi Fir'aun menolaknya. Maka Allah katakan, fa'asa Fir'aun rasulah fa'akhadnahu akhdan wabila. Maka aku, selepas Fir'aun menderhakaiku, maka aku mengambilnya dengan pengambilan yang kuat. Maka ini adalah kita katakan sunnatullah yang berlaku kepada orang-orang yang menyelisihi Rasul. Orang yang menyelisihi Rasul, dia akan ditimpa azab. Dia akan ditimpa azab daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Contohnya adalah azab yang ditimpa oleh Fir'aun, dan juga azab yang ditimpa oleh, kita katakan, kaum Nuh yang
yang menyelisihi dakwah Nabi Nuh alaihissalam, yang memperlecehkan Nabi Nuh alaihissalam, mengatakan kepada Nabi Nuh, kenapa engkau ataupun kenapa engkau membuat kapal di tengah-tengah permukaan bumi ini, dengan lautan yang amat jauh. Maka mereka ketawakan Nabi Nuh alaihissalam. Maka Allah berikan kepada mereka azab. Allah berikan kepada azab yang berupa hujan yang lebat, yang mana mereka ditenggelami oleh hujan tersebut. Dan begitu juga dengan, kita katakan, kaum Nabi Saleh dan sebagainya, Ad wa Thamud dan sebagainya. Dan azab Allah Subhanahu wa taala, teman-teman dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ianya boleh ditimpa sama ada di dalam kita katakan kehidupan seseorang itu ataupun selepas kematian. Jika seseorang itu tidak diazab dengan azab yang pedih di dunia, maka di akhirat dia akan diazab. Yang kedua adalah masalah yang kedua. Masalah pertama tadi apa? Kita katakan bahawa Allah itu adalah yang menciptakan, yang memberi rezeki. Allah yang memberi rezeki, Allah yang menciptakan, Allah yang memberi rezeki, dan Allah tidak membiarkan kita begitu saja. Malah Allah utuskan Rasul untuk menerangkan kepada kita mana yang baik, mana yang buruk, mana yang harus kita ikuti, mana yang harus kita jauhi dan sebagainya. Maka kita haruslah ikuti jalan para anbiya, para nabi-nabi, para anbiya, untuk kita, dengan kita mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah, kita katakan, satu perkara yang amat penting sekali. Begitu juga untuk kita berpegang teguh di atas syariat Islam, di atas syariat Islam, sampailah kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Di antara perkara-perkara yang boleh menjadikan seseorang itu berpegang teguh di atas ajaran agama Islam ataupun di atas syariat Islam, syariat Nabi sallallahu alaihi wasallam, adalah dengan dia memilih kawannya. Dia pastikan dia tidak berkawan kecuali dengan orang-orang yang baik, orang-orang yang saleh. Seperti mana yang disabdakan oleh baginda Nabi alaihi salatu wassalam, ya mathalul jalis as-salih wa jalis as-suka kahamilil misk wa nafikhil kir. Perumpamaan bagi orang-orang yang baik, orang-orang yang saleh, dan juga orang-orang yang tak baik, itu adalah perumpamaan misal dengan perumpamaan orang yang menjual minyak wangi, orang yang memiliki minyak wangi, menjual minyak wangi, dan juga orang yang meniup, kita katakan meniup ataupun tukang buat besi, yang meniupkan di besi. Ataupun bila kita ingin buat besi, kita harus tiup dengan api dan sebagainya. Maka Nabi SAW memberikan perumpamaan bagi orang yang saleh. Orang-orang yang saleh itu adalah, bila kita duduk dengan orang saleh, kita akan dapat sama ada dia akan memberikan kita minyak wangi tersebut, ataupun jika dia tidak memberi kepada kita, kita akan membeli daripadanya. Jika kita tidak membeli daripadanya, kita akan dapat haruman yang baik, nama yang baik. Begitu juga dengan orang-orang yang baik, orang-orang saleh. Jika kita duduk dengan mereka, maka kita akan dapat manfaat daripada mereka, kita dapat ilmu daripada mereka, kita dapat motivasi daripada mereka dan sebagainya. Jika tidak pun, mungkin kita boleh menanyakan perkara-perkara yang boleh mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala, dan yang paling kurang pun kita akan dapat nama yang baik dan sebagainya. Begitu juga dengan perumpamaan orang-orang yang bila kita duduk dengan orang-orang yang tidak baik. Ini adalah pemisalan yang baik daripada baginda Nabi alaihi salatu wassalam.
Begitu juga dengan sabda Nabi alaihi salatu wassalam, ataupun kita katakan begitu juga dengan firman Allah Subhanahu wa taala, ataupun kita katakan begitu juga dengan firman Allah Subhanahu wa taala, وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى تخوضوا في حديث غيره. Firman Allah Subhanahu wa taala, jika engkau melihat, jika engkau Muhammad, jika engkau wahai Muhammad melihat orang-orang musyrikin, yakhuduna fi ayatina, mereka berbicara berkaitan dengan ayat-ayat kami, mereka mempermainkan ayat-ayat kami, mereka mengatakan bahawa ataupun mereka mempermainkan ayat-ayat kami, maka fa'arid anhum, maka Allah Subhanahu wa taala perintahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk berpaling daripada mereka, sehinggalah mereka berbicara dengan pembicaraan yang lain yang tidak ada kaitan dengan perolokan ayat-ayat Allah. Maka di dalam ayat ini kita dapat mengatakan bahawa Allah mengajarkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam satu maslak ataupun satu jalan, iaitu untuk tidak duduk dengan orang-orang yang mempermainkan agama-agama Allah, orang yang membicarakan agama-agama Allah dengan hawa nafsunya, dengan akal fikiran mereka, dengan akal-akal yang berselisih dengan agama Allah. Maka ini adalah kita katakan nasihat Allah, perintah Allah kepada Nabi-Nya. Dan begitu juga di dalam ayat yang lain Allah mengatakan إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره. Ini ayat yang serupa, jika engkau dengar daripada kelompok ataupun daripada golongan yang memperolok-olokkan ayat-ayat Allah, yang kita katakan membicarakan satu perkara yang kufur, yang batil, maka fala taq'udu ma'ahum, maka Allah mengatakan janganlah engkau duduk bersama mereka, hatta yahudu fi hadithin ghairihi, sehinggalah mereka membicarakan tentang pembicaraan yang lain. Maka kita katakan ini adalah satu manhaj, satu metodologi yang kita dapat di dalam Al-Quran, dan begitu juga di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang tadi kita telah sampaikan, matalul jalisus salih wa jalisus su'. Begitu juga dengan amalan salaf. Bila kita melihat kepada amalan salaf, yang mereka amat keras dengan orang-orang yang menyelisihi syariat, yang menyelisihi asas-asas agama. Sebagai contoh, mereka melarang seseorang itu untuk duduk dengan orang-orang yang membicara berkaitan dengan agama dengan hawa nafsunya, yang bertentangan dengan kesepakatan para sahabat dan juga tabi'in dan sebagainya. Maka mereka melarang duduk di majlis-majlis sebegini. Dan sebabnya adalah apa? Sebabnya adalah supaya kita tidak kita katakan terpengaruh daripada ajaran-ajaran tersebut. Kadang-kadang kita tidak tahu bahawa apa yang disampaikan itu batil. Kadang-kadang kita tidak tahu apa yang disampaikan, apa yang mereka katakan itu adalah salah. Kita tidak tahu.
maka kita mengiyakannya, maka kita mengamalkannya dengan sangkaan bahawa ini adalah ajaran Islam. Maka ini adalah di antara hikmah kenapa salah melarang kita, melarang manusia, melarang pengikutnya untuk duduk dengan orang-orang yang menyelisihi asas-asas agama daripada golongan-golongan yang mengikuti hawa nafsu. Sebab tu Ibn Sirin rahimahullah mengatakan bahawa inna hadzal ilm dinun fanzuru amman ta'khudhu dinakum. Sesungguhnya inna hadzal ilm, sesungguhnya agama ini adalah inna hadzal ilm, sesungguhnya ilmu ini adalah agama kalian. Fanzuru amman ta'khudhu dinakum, maka lihatlah daripada siapa kalian memperolehi ilmu tersebut. Daripada siapa kalian memperolehi ilmu tersebut. Begitu juga dengan para sahabat mereka dahulu, mereka ataupun dengan tabi'in dan sebagainya, mereka dahulunya menerima khabar, menerima pengkhabaran begitu sahaja. Sampailah datang, kita katakan ujian-ujian, sampailah datang kita katakan fitnah, ujian-ujian, maka mereka katakan kepada siapa yang sampaikan kepada mereka satu pengkhabaran, sammulana rijalakum. Okey, namakanlah kepadaku rijal-rijal kalian, nama-nama kalian. Okey, ataupun kita katakan rangkaian sanad kalian. Okey. Sebab mereka katakan laulal isnadu laqala man syaa ma syaa. Okey, kalau bukan kerana sanad ni adalah kita katakan rangkaian pengkhabaran. Okay, rangkaian pengkhabaran. Laulal isnad, jika bukan kerana sanad, maka sesiapa sahaja akan mengatakan apa yang dia inginkan. Maka pentingnya sanad. Okay, maka pentingnya sanad satu pengkhabaran. Lebih-lebih lagi berkaitan dengan hadis-hadis Nabi SAW. Okay, sebab tu kita dapat lihat para ulama sangat keras dalam membicarakan tentang orang-orang yang ada di dalam rangkaian sanad. Mereka amat menitik beratkan sama ada seorang orang tersebut, orang yang sampaikan kepada mereka dan orang yang sampaikan kepada yang lain itu adalah orang-orang yang terpercaya. Adakah orang tersebut adalah orang yang biasa berdusta di atas berdusta, ataupun adakah orang tersebut menjadikan pendustaan, berdusta itu adalah sebagai satu wirid hariannya ataupun tidak. Maka orang yang banyak berdusta, banyak berbohong, maka tidak terima hadisnya. Begitu juga dengan orang-orang yang lemah hafalannya, maka tidak diterima hadisnya. Lemah hafalannya jika hadis tersebut disampaikan melalui hafalan dia, maka tidak diterima. Maka ini adalah kita katakan dapat kita mempelajarinya melalui mustalah hadis. Kemudian kita pergi ke masalah yang kedua yang berkaitan dengan Allah la yurdi an yurda an yushraka ma'ahu ahadun fi ibadatihi la malakun muqarrabuna wala nabiyyun mursalun. Bahawa Allah Subhanahu wa taala tidak akan meredai sesuatu perkara yang satu amalan yang disyirikkan padanya dengan yang lain di dalam ibadah. Walaupun orang tersebut ataupun walaupun orang yang ataupun bahan ataupun orang yang disyirikkan itu adalah orang-orang yang saleh, malaikat yang rapat dengan Allah Subhanahu wa taala, malakul muqarrabun wala nabiyyun mursalun, dan juga nabi-nabi yang diutuskan. Maka kita sebagai orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, bila kita melakukan satu amalan, tidak boleh kita melakukan padanya kesyirikan. Walaupun kita orang yang disyirikkan itu adalah orang-orang yang dekat di sisi Allah
Subhanahu wa taala sebagai contoh malaikat ataupun rasul. Okey. Dan larangan untuk tidak kita melakukan kesyirikan adalah firman Allah Subhanahu wa taala, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'allahi ahada. Dan sesungguhnya masjid-masjid itu milik Allah Subhanahu wa taala, fala tad'u ma'allahi ahada. Maka janganlah kalian menyeru kepada fala tad'u ma'allah, janganlah kalian menyeru bersama Allah seorang pun. Janganlah kalian berdoa dan menyeru bersama Allah Subhanahu wa taala seorang pun, walaupun orang tersebut nabi ataupun rasul ataupun malaikat ataupun orang-orang yang saleh. Maka tidak boleh kita menyeru kepada mereka, tidak boleh kita mensyirikkan ibadah kita bersama Allah dengan orang-orang tersebut. Okey, dan barang siapa yang melakukan kesyirikan, maka tempatnya adalah di neraka Allah Subhanahu wa taala selama-lamanya. Okey. Firman Allah Subhanahu wa taala, in takfuru fa inna Allaha ghaniyyun 'ankum wa la yarda li 'ibadihi al-kufr wa in tashkuru yardahu lakum. Okay, dan jika kalian mengkufuriku ataupun tidak beriman kepadaku, mengkufuriku, fa innallaha ghaniyyun 'ankum, maka sesungguhnya Allah itu kaya daripada kalian. Allah itu tidak perlu kepada kalian. Wala yarda li 'ibadihi al-kufr, dan Allah sama sekali tidak redha kepada hamba-Nya kekufuran. Ya, Allah tidak redha kepada hamba-Nya kekufuran. Wa in tashkuru yardahu lakum, dan jika kalian bersyukur kepadanya, yardahu lakum, maka Allah akan redha kepada kalian. Maka di ayat tersebut kita dapati bahawa jika seseorang itu melakukan satu kekufuran, maka kita katakan redha Allah Subhanahu wa taala itu tidak sampai kepadanya. Dan jika seseorang itu melakukan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala, maka orang tersebut akan mendapatkan redha Allah Subhanahu wa taala. Juga firman Allah Subhanahu wa taala, fa in tardaw anhum fa inna Allah la yarda 'anil qaumil fasiqin. Jika kalian redha terhadap mereka, maka sesungguhnya Allah tidak redha kepada orang-orang yang terhadap kaum yang melakukan kefasikan. Kepada kaum yang melakukan kefasikan. Kefasikan adalah dosa-dosa yang besar. Maka di sini adalah kita katakan perintah untuk kita mentauhidkan Allah dan jauhi kesyirikan kepada Allah. Dan kesyirikan jika berlaku ataupun jika kita melakukannya, maka tempat orang yang melakukannya adalah di neraka Allah Subhanahu wa taala. Firman Allah Subhanahu wa taala, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Sesungguhnya Allah la yaghfiru, Allah tidak mengampunkan bagi sesiapa yang melakukan kesyirikan. Wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha, dan Allah akan mengampunkan bagi sesiapa yang melakukan di bawah kesyirikan, iaitu dosa-dosa besar dan sebagainya. Sebab itu di antara pegangan ataupun di antara asas Ahlus Sunnah wal Jamaah adalah untuk kita, jika seseorang itu melakukan kesyirikan, maka dia akan kekal di dalam neraka. Adapun jika seseorang itu tidak melakukan kesyirikan tetapi padanya dosa-dosa besar dan sebagainya, maka orang tersebut berada di
di bawah masyiah Allah, di bawah kehendak Allah. Jika Allah kehendaki, Allah akan ampunkan, dan jika Allah inginkan keadilan baginya, maka Allah akan masukkannya ke dalam neraka, kemudian masukkannya ke dalam syurga. Okey. Begitu juga dengan firman sabda Nabi SAW, man laqiya Allah la yushriku bihi syai'an dakhala al-jannah wa man laqiyahu yushriku bihi syai'an dakhala an-nar. Barang siapa yang bertemu dengan Allah, ini di akhirat kelak, dengan la yushriku bihi syai'an, dengan dalam keadaan yang mana dia tidak melakukan kesyirikan kepada Allah Subhanahu wa taala, maka tempatnya adalah syurga. Wa man laqiyahu yushriku bihi syai'an dakhala an-nar. Barang siapa yang bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala, yushriku bihi syai'an, dalam keadaan dia melakukan kesyirikan kepada Allah Subhanahu wa taala, maka tempatnya adalah di dalam neraka selama-lamanya, mukhallad fiha, selama-lamanya. Adapun orang yang tidak melakukan kesyirikan, maka dia akan masuk syurga. Yang dimaksudkan dengan masuk syurga di sini adalah masuk syurga, yang dimaksudkan di sini adalah pengakhirannya. Pengakhirannya masuk syurga. Walaupun dia akan masuk neraka sebelum tu, jika Allah ingin masukkan dia di dalam neraka, tetapi penghujungnya adalah di dalam syurga Allah Subhanahu wa taala bersama orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala untuk masukkan kita di dalam syurga. Amin. Kemudian di sini penulis mendatangkan dengan beberapa dalil. Wa dalilu qauluhu ta'ala wa anna al-masajida lillah fala tad'u ma'allahi ahada. Ini dalil berkaitan dengan larangan untuk kita tidak melakukan kesyirikan, menyeru kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Dan sesungguhnya masjid ataupun tempat peribadatan ataupun peribadatan kita ini hanyalah untuk Allah. Tempat kita sujud hanyalah untuk Allah Subhanahu wa taala. Fala tad'u ma'allahi ahada. Janganlah kalian menyeru selain daripada Allah Subhanahu wa taala seorang pun, sesiapa pun. Janganlah kalian menyeru kepada selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Al-thalithatu, dan ini adalah masalah yang ketiga. Yang masalah yang pertama tadi kita katakan Allah yang menciptakan kita, yang memberi kita rezeki, dan Allah tidak membiarkan kita begitu saja. Malah Allah berikan, mengutuskan kepada kita Rasul untuk menerangkan akan syariatnya. Kemudian masalah yang kedua adalah berkaitan dengan Allah tidak redha akan kesyirikan. Allah tidak redha akan kesyirikan. Orang yang melakukan peribadatan dan mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala. Allah tidak redha akan kesyirikan, Allah tidak redha akan kekufuran dan kefasikan. Maka ini adalah masalah yang kedua. Masalah yang ketiga adalah anna man ata'a ar-rasul wa wahhada Allah la yajuzu lahu muwalatu man hadda Allah wa rasulahu walau kana aqrabu qaribin. Barang siapa yang mentaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala, maka tidak boleh baginya untuk berwala, untuk dia berkasih sayang kepada orang yang menentang Allah dan Rasulnya, meskipun dia adalah kerabat dekatnya. Firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihimul imana wa ayyadahum bi ruhin min wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha radiyallahu anhum wa radu anhu ulaika hizbullah ala inna hizballahi humul muflihun. Firman Allah Subhanahu wa taala, kamu tidak akan mendapati suatu kaum yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dan hari akhirat
saling berkasih sayang dengan orang-orang yang menentang Allah dan Rasulnya, sekalipun orang-orang tersebut adalah bapa-bapanya, anak-anaknya, saudara-saudaranya ataupun keluarga mereka. Mereka itulah adalah orang-orang yang Allah telah menanamkan keimanan di dalam hatinya, dan mereka di dalam hati mereka, dan menguatkan mereka dengan pertolongan yang datang daripadanya, dan dimasukkannya ke dalam syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Mereka kekal di dalamnya. Allah redha terhadap mereka, dan mereka pun merasa puas terhadap limpahan rahmat Allah. Maka itulah adalah Hizbullah, golongan Allah. Maka ketahuilah bahawa sesungguhnya golongan Allah itulah adalah golongan yang beruntung. Okay, ini adalah berkaitan dengan kita katakan al-wala wal-bara, dan insyaAllah kita akan sambung minggu hadapan dan membicarakan berkaitan dengan ini, insyaAllah. Ada soalan berkaitan dengan apa yang telah kita jadi tapi kita boleh lakukan dengan syirik yang tidak disedari, adakah dia diancam dengan kekal di neraka? Syirik yang tidak disedari, apa kita katakan syirik khafi. Syirik ada beberapa jenis syirik ya. Yang kita katakan syirik yang diancam pelakunya dengan di dalam neraka selama-lamanya adalah syirik akbar. Adapun syirik yang kecil ataupun syirik yang tidak disedari, maka kita katakan pelakunya tidak akan kekal di dalam neraka. Pelakunya tidak akan kekal di dalam neraka. Jadi antara syirik kecil ataupun syirik yang tidak disedari adalah riya, yang melakukan satu amal ibadah untuk orang memujinya, bukan kerana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kita katakan syirik yang diancam pelakunya dimasukkan ke dalam neraka selama-lamanya adalah orang yang melakukan syirik akbar. Sebagai contoh, beribadah kepada selain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, meminta kepada selain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan sebagainya. Nah, ada soalan yang tak faham berkaitan dengan kelas? Ada soalan tak? Pada hari kita akan dengan tasbih kafarah dan surah Al-Asr. Subhanallah wa bihamdihi, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.